Nanti nak pergi tu. Tuh. Jom. Jalan. Jalan. Ah. Apa kandangan ni, Pak? Jalan je lah. Jalan tu. Ke Mesti Ria air depan tu. Dah, go. Apa-apa pun Mesti DIY nombor satu. Pak, mana tu? Sini, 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 sini. Sini, bisa. Sini, sini. Ni. Ayolah, masuk sini. Masuk dari sini. Ha, jom. Ha, go. Ha, go, pergi cek. Ha, mana eh? So, dah nampak ke kat mana tadi? Haa. Okey, jalan. Tak apa ni. Go. Pelan-pelan. Mana? Depan lagi. Okey, go. Ha, tu lah. Ada lagi tu. Tu sikit je. Go, go, go. Go pergi tengok. Pergi lah. Jom. Jom. Baik. Jalan. So, jalan. Jalan dulu. Go. Ha. Yang ni je ke? Yang ni tak ada dinosaur ni. Go jalan. Kita tengok betul-betul. Haa. So, apa kata? Tengok betul-betul. Haa. Tengok. Haa. Cek. Cek ada tak? Itu dinosaur. Mana? Ada jumpa tak dinosaur? Ada jumpa. Apa tu? Ha, cepat cepat pilih. Mana-mana. Ha, go. Pilih cepat tu. Ha, tu ada tu dinosaur tu. Tapi tak banyak lah. Itu je cos yang ada. Hmm. Ya, ada dinosaur lain. Dinosaur mana? Itu baby dinosaur. Nanti besar sangat lah. Macam mana nak bawa nanti? Ni lah. Mana Bapak tengok? Ni ada tulang. Oh, tulang pun ada. Nak yang ni? Sure? Okay, peace dulu. Okay, sekejap.